Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dekal daripada blog wikicara.org. Kali ini saya nak kongsikan macam mana kita nak post menggunakan EasyParcel. So anda boleh sign up dan anda dapat RM25 kredit percuma untuk pendaftaran. Link ada di bahagian description saya. Okey, jika anda belum sign up, anda boleh tekan sign up. Okey, anda boleh sign up dengan email ataupun boleh Facebook ataupun dengan Google Plus lah. Pendaftaran adalah percuma dan anda boleh dapat kredit RM25 untuk pendaftaran baru. Okey, saya dah sign up, so saya sudah log in. So kat sini kredit saya lagi RM17.80. So saya nak send parcel. So kat atas ni kita boleh terus pilih domestik. So kita daripada siapa, biasanya alamat penghantar lah, alamat saya. So lepas tu receiver ataupun pembeli kita ataupun customer kita kat mana, negeri dan juga postcode. So masukkan postcode pembeli anda. Okey, kemudian masukkan berat barang yang anda nak post. Sebaiknya anda ada mesin penimbang lah untuk anda timbang barang anda. Kemudian anda tekan code and book. So kat sini anda boleh lihat ada dua, ada courier, ada ni lah courier pos laju. Jika same day ni maksudnya untuk dia datang rumah untuk ambil barang anda, dah tak boleh lah sebab saya buat ni selepas pukul 12. Kalau anda nak pos datang, pastikan anda order sebelum pukul 12. Untuk schedule adalah untuk esok. Okay, untuk esok, harganya RM5.90 jika anda VIP, tapi untuk ahli biasa ialah RM7.20. So untuk misdeclared parcel, maksudnya jika ada salah declare anda punya berat, nanti dia akan tolak kredit anda lah jika dia dah betulkan dekat pos nanti. Ok, anda boleh parcel ataupun dokumen. Jika parcel, anda tekan bahagian parcel. So tekan OK. So masukkan details berkenaan dengan parcel anda. Contoh parcel konten, masukkan, sebaiknya masukkan benda yang betul lah. Sebab kalau ada isu nanti lebih mudah untuk anda track ataupun untuk insurans. The reference optional. So, saya lebih suka untuk drop off parcel. Kalau anda tak pilih drop off ni, dia akan datang rumah lah esok. So saya pilih untuk pos laju National Courier Branch. So saya pilih yang paling dekat dengan rumah saya, pos laju kat mana. So saya pilih untuk dekat yang inilah. Contohnya pos Malaysia ni, Kapit Jawa. So nanti saya akan bungkuskan barang-barang saya, saya akan drop ke pos Malaysia Padang Jawa lah. So saya tak perlu beratur, tak payah nak bayar ke apa semua, tak payah. So ni maklumat penghantar dan juga penerima. Masukkan alamat nama penuh dan alamat pembeli atau pelanggan anda. So bila anda selesai isi alamat, tekan agree dan terus kepada next step. So ini adalah apa yang anda nak order tadi lah, yang anda ada isi sebelum ni. So anda klik pada kotak kecil ni dan tekan klik dan tekan check out lah. So order in processing. So total anda perlu bayar ialah RM7.20 yang akan ditolak daripada kredit anda. So sekarang anda perlu setkan printer anda. Lepas tu anda perlu print shipment ni, maklumat penghantaran ni. So untuk maklumat penghantaran ni, anda perlu letak pada bungkusan anda lah. So dia ada dua salinan, iaitu salinan pos dan juga salinan penerima. So salinan anda tak ada. Jika anda nak request, anda kena isi satu borang merah dekat pos lah. So inilah contoh kalau dia dah successful delivered, dia delivered kepada siapa, apa semualah details dia. Anda juga boleh tengok transaksi ataupun boleh tengok progress penghantaran dah sampai mana lah. Anda hanya tekan tracking number ni. Lepas tu dia akan tunjukkan perjalanan ataupun proses untuk parcel anda. Macam ni dia kata sudah delivered kepada siapa
dia ada tulis nama juga lah. Okey, itulah secara asas macam mana kita boleh memudahkan cara untuk kita post barang melalui Easy Parcel. Kita boleh sediakan barang tu siap-siap, dan jika anda kreditkan banyak, anda boleh dapat kreditkan duit. Jika anda memang seller yang aktif, anda boleh kreditkan duit banyak di Easy Parcel, dan anda boleh dapat potongan harga sehingga untuk setiap parcel RM5.90 lah. So jika anda belum mendaftar, anda boleh sign up secara percuma dan anda boleh akan dapat RM25 kredit untuk digunakan secara percuma lah. Ok, itu saja daripada saya. Jangan lupa jika nak daftar, link ada di bahagian description saya. Dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, dan jangan lupa untuk pergi ke blog saya di wikicara.rg. Okay, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.